Pada pagi ini kita membuat keputusan untuk menghantar suatu nota keras dan bantahan di dalam bentuk surat rasmi kepada Yang Amat Berhormat Datuk Seri Najib Perdana Menteri Malaysia. Ini adalah berkaitan dengan kita melihat bagaimana respons Kerajaan Persekutuan buat kepimpinan beliau yang agak lambat dan perlahan dan tidak tegas di dalam memberi respon yang seiring dengan fenomena global yang menentang sekeras-kerasnya kezaliman dan kekejaman terhadap misi bantuan kemanusiaan di Gaza. Dan kita nyatakan di dalam surat tersebut beberapa perkara, antaranya kita minta supaya Kerajaan Malaysia menggesa Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu untuk mengadakan satu sidang khas bagi menubuhkan satu Suruhanjaya Siasatan Jenayah Perang Antarabangsa bagi menghentikan kekejaman puak Zionis ini daripada terus liar menindas rakyat Palestin yang tidak berdosa. Yang kedua, kita minta supaya Kerajaan Bangsa Nasional di bawah kepimpinan Dato' Najib membatalkan segera segala urusan perdagangan ekonomi, diplomatik serta segala bantuan yang berkaitan dengan rejim Israel. Kita kemukakan juga bagaimana Kerajaan Malaysia pada waktu ini mempunyai pegangan saham sebanyak 31% di Pantai Holding Berhad, iaitu sebuah anak syarikat kepada Parkways Holdings Limited yang dimiliki polibi besar Zionis Richard C. Blum. Yang kedua, kita juga bangkitkan isu berkaitan dengan syarikat Asia Soft yang berpengkalan di Tel Aviv yang terlibat di dalam mengendalikan sistem komputer polis di Raja Malaysia yang sehingga kini masih lagi belum dijawab oleh Perdana Menteri. Dan tentulah yang ketiga berkaitan dengan pendedahan yang begitu spesifik di dalam Parlimen oleh Ketua Pembangkang Datuk Seri Anwar Ibrahim berkaitan dengan EPCO Worldwide, di mana EPCO Worldwide ini secara khusus membabitkan rejim Zionis yang memperincikan peranan Ethos Consulting, sebuah firma rundingan tempatan yang didakwa bertanggungjawab memperkenalkan EPCO ini. Dan kita telah kemukakan, Yang Berhormat Ketua Bangkang telah kemukakan dua perjanjian antara EPCO dan Kerajaan Malaysia dan Kerajaan Israel dengan EPCO di bawah ketika Ehud Barak mengetuai Angkatan Tentera Israel. Dan sebab itu dalam pertemuan saya tadi dengan Datuk Ghazali Ibrahim, pegawai tugas-tugas khas Perdana Menteri yang menerima surat ini bagi pihak Perdana Menteri, saya nyatakan bahawa inilah masanya Yang Amat Berhormat Perdana Menteri membuat keputusan yang tegas selaras dengan desakan seluruh dunia. It's a global phenomenon yang mendesak supaya Israel dihadapkan ke Mahkamah Jenayah Perang, dalam masa yang sama mendesak supaya Kerajaan Israel meminta maaf. Dan dalam hal ini kita berhadapan dengan negara yang mempunyai hubungan perniagaan dengan mereka yang punya kaitan dengan Zionis dan juga Israel. Dan kita minta supaya Perdana Menteri menggunakan kesempatan ini untuk membatalkan kesemua perjanjian perniagaan dengan Zionis Israel. Akhirnya kita mendesak supaya Yang Amat Berhormat Datuk Seri Najib bertindak dalam tempoh 24 jam memanggil satu sidang khas di Dewan Parlimen untuk membahaskan isu ini, mungkin susulan daripada kesimpulan di Dewan Parlimen itu boleh dibawa perkara ini ke peringkat lebih tinggi, khususnya di Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu dan juga kepada ahli-ahli Majlis Keselamatan PBB yang antaranya terlibat ialah Amerika Syarikat. Dan saya juga nyatakan bahawa pada hari Jumaat nanti seluruh rakyat, tidak kira parti, tidak kira fahaman parti, agama dan sebagainya, kita akan berhimpun besar-besaran di depan Kedutaan Amerika Syarikat. Dan kita akan berarak daripada Masjid Kampung Baru dan yang insyaAllah yang akan turut disertai oleh Yang Berhormat Datuk Seri dan Datuk Seri Anwar dan pimpinan Hadi dan Kit Siang sekali. Kita akan berhimpun dan kita pun telah minta Perdana Menteri untuk bersama-sama terlibat. Saya cadangkan kepada Datuk Ghazali tadi supaya digunakan kesempatan pada hari Jumaat ini untuk memanggil sidang khas di Parlimen pada paginya dan kemudian petangnya kita berhimpun sebagai satu muafakat dalam isu yang berkaitan dengan
masalah kezaliman Zionis Israel ini. Itu saja. Bagi pihak Dewan Pemuda PAS, seperti kenyataan telah dikeluarkan sebelum ini, kami mengecam keras tindakan rejim Zionis Israel ini menyerang kapal kemanusiaan di luar perairan Israel, menyerang di perairan antarabangsa. Jadi hari ini tindakan dibuat bersama dengan Pemuda Pakatan Rakyat untuk meminta Perdana Menteri mengambil tindakan yang lebih proaktif untuk memberikan tekanan yang lebih kuat supaya isu-isu sebegini tidak berlaku lagi di masa depan. Bayangkan bagaimana rakyat Gaza yang telah terkepung sekian lama tanpa sebarang bantuan makanan, perubatan, pembangunan dan sebagainya, dan dunia hanya boleh melihat dengan mata yang buta, dengan telinga yang pekak, dan membiarkan sejumlah besar ratusan ribu rakyat Gaza yang tidak berdosa ini dibiarkan terkepung oleh kejahatan Zionis Israel. Jadi diharap hari ini Perdana Menteri boleh mengambil tindakan yang lebih proaktif menggunakan kuasa negara yang ada ini untuk memberi tekanan supaya bukan setakat isu serangan kapal kemanusiaan ini, tapi seterusnya membebaskan rakyat Gaza daripada kepungan kepungan yang tidak bertamadun di zaman moden ini. Terima kasih. Ya, sila. Pejabat APCO, kita dah tahu di mana pejabat APCO dan kita akan pergi ke pejabat APCO untuk menghalau mereka. Cuba untuk menghalau mereka daripada Malaysia ini. Kita nak tegaskan, saya rasa semua rakyat Malaysia yang bayar cukai, kita haramkan duit cukai kita yang kerajaan bayar untuk APCO. Kita tidak boleh terima sama sekali duit cukai yang kita bayar dibayar kepada APCO, yang mana APCO ini semua sedia maklum di belakangnya Zionis yang mendukung apa yang berlaku kepada rakyat Palestin pada hari ini. Jadi ini bukan perkara yang main-main, sebab itu kita tegas pada hari ini, kita sebut jangan hipokrit, Najib Tun Razak, jangan hipokrit. Ada APCO, halau APCO, itu paling paling kecil sumbangan kita terhadap perjuangan rakyat Palestin. Kalau tak boleh buat, kalau tak boleh nak hantar tentera, kalau tak boleh, tak boleh nak buat apa-apa, kita buat semampu yang kita mungkin, putuskan hubungan, halau APCO, halau apa-apa syarikat Asiasoft dan sebagainya yang dikatakan mempunyai kontrak dengan polis, dengan kerajaan Malaysia. Kita minta Najib jangan hipokrit. Kalau dia benar-benar serius dalam isu Palestin ini, dia halau APCO, putuskan kontrak, halau APCO daripada Malaysia, dan kita sendiri akan ke pejabat APCO insya-Allah dalam satu atau dua hari ini.